Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya ramai je yang tanya, suruh orang kata kasih review pasal Proton Exora ni. Memandangkan kita orang ni stuck dekat jalan nak ke Karak, stuck lama gila. Jadi since jam ni, bolehlah buat sambil-sambil drive. And my wife pegang phone ni dan saya review sedikit lah. Hari ni mungkin kali ni saya mungkin review bahagian experience pemandu, pengalaman sebagai pemandu, tempat duduk dan kita orang punya point of view lah. Sebenarnya kita as a driver point of view dengan Proton Exora ni. Okay, let's start nombor satu dengan dashboard. Dengan dia punya odometer. Odometer ni, odometer Exora ni saya rasa nampak modern kan. Untuk selection baru ni, variant baru ni, odometer dia ni digital dan color dia color putih. Nampak kelas. Okay, Exora sebelum ni, yang model sebelum turbo executive atau premium ni, dia punya odometer ni color dia banyak yang dialer dia manual, bukan manual, analog dan color orange. Jadi nampak macam lama sikit. Tapi untuk model ni nampak digital, dia facelift, nampak modern sikit lah. Dan odometer dia basically simple je lah, tak ada beza pun. Dia punya speed miles kilometer per hour, and then dia punya revolution per minute, RPM dia. And pretty much basics lah. Kita ada kilometer, boleh pergi dengan current fuel yang kita ada odometer, dan ada trip A, trip B, and then ada berapa liter consumption per 100 km, average berapa liter penggunaan untuk 100 km. Itu saja. Dan dia ada kat sini gambar kereta ni digital lah. Kalau pintu mana-mana buka, ataupun boot ataupun bonnet buka, dia akan tunjuk kat sini. Itu je, basic, simple. Itu nombor satu. Dan bagi saya ni antara yang menarik juga, walaupun kereta ni dah belas tahun, tapi dia punya how they facelift and nampakkan moden tu menarik lah kan. Itu dari segi odometer. Dari segi second, steering. Steering dia sebenarnya okay, ni saya dah pakai cover lah, tapi original steering dia pun kira okay sebenarnya. Dan saya rasa ringan dan senang nak maneuver. Size dia tu just nice untuk perempuan bawa dan juga lelaki bawa lah. Itu dari segi steering, saya tak ada komplain. Dan dari segi apa yang ada navigation dekat steering ni, infotainment yang ada, kita boleh volume up, volume down, and then kita ada mute, kita mute, dan kita ada mode untuk kita tukar Bluetooth, handphone, dan juga channel on this ride. Dan dia punya feel dia, rasa dia quite okay, quite solid lah. Itu dari segi steering. Okay, third saya nak tunjukkan how comfortable as a driver ni, sebab saya suka dia ada armrest. Yang ni bagi saya satu advantage lah sebenarnya untuk driver rasa relax masa driving. Saya ada Subaru dan saya ada Peugeot sedan dan juga SUV, tak ada armrest. Dengan armrest ni sebenarnya dia membantulah kita nak rasa, kadang-kadang kita nak rest sebelah kiri. Kalau dah long drive macam ni, jam kan, rasa kita nak posture badan kita nak ke kiri, kita ada tempat yang kita boleh rest. Kalau kita nak ke kanan, of course kita ada kita punya armrest kat kanan ni. Jadi kita boleh flexibility untuk kita resting. Dan selain daripada driver, untuk passenger pun ada armrest dia. Itu ketiga lah dari segi armrest untuk keselesaan. Dan okay, dari segi material pula, untuk pintu, saya suka dia PU plus leather. Dia PU leather lah kan, polyethylene leather ni. Jadi dia tak kotor. Kalau fabric kadang-kadang kotor. Dan kalau fabric ni kadang-kadang kalau kita akhir-akhir nanti dia terkeluar dia punya orang kata dia punya material tu kan, dia punya ni senang terkoyak. Tapi kat sini dia PU leather ni kasar kan? Kalau pakai kuku pun dia tak ada bekas. Dia bagus. Dan bagi saya ni benda yang agak menarik dari segi material dia, yang lebih robust dan lebih rugged lah. Itu untuk bahagian material sebelah sisi. Dan semualah pintu belakang, pintu passenger, semua material yang sama. Okey, tu nombor 3 ke nombor 4? Tak kisahlah, nombor 4 kot.
Nombor 4. Okey, nombor 5. Nombor 5, okey. MPV. Kata pun MPV kan. Saya suka, apa yang saya suka kat Ezora ni MPV dia, how spacious it is, and bahagian-bahagian yang ruang untuk MPV yang banyak kan. Kata pun MPV untuk bawa family, untuk bawa barang banyak. Jadi ruang yang disediakan ni surprisingly sangat banyak lah. Okey, untuk driver, kalau saya boleh tengok kat sini kita ada tempat kita boleh letak shilling. Dan kalau smart tag yang agak yang ada kecil sikit, kita boleh letak smart tag. Tapi smart tag saya yang ada ni smart tag yang besar. Yang besar ni tak muat lah. Tapi yang satu lagi tu, ada satu jenis tu boleh muat. Kat sini ada bahagian yang agak menarik. Lepas tu kat sini kita boleh letak kad. Kita boleh letak kad touch and go kita lah. Dan kalau kita gunakan touch and go, kita boleh ambil letak kad tu kan, kita boleh guna. Dia bukannya yang macam Myvi yang kita slot in dan dia akan baca as smart tag. Okay, ni 2. Satu lagi info jap. Satu lagi saya tunjuk kat sini. Kat sini ni ada tempat kompartmen yang saya boleh letak. Kat sini kan ada satu lagi kompartmen yang saya boleh letak shade, boleh letak wallet saya. Saya boleh letak kat sini. Ni menarik lah kan, wallet. Alright. Dan of course lah, kat tempat pintu ni ada tempat botol air kan, agak spacious. Itu sebelah driver. Okey, kita tengok sebelah passenger. Sebelah passenger ni kita ada tempat ni, kompartmen ni, dan juga kita ada normal kompartmen ni. Jadi sangat banyak tempat untuk letak barang. Itu dari kat sebelah sisi pintu macam biasalah kan. Dan kat tengah-tengah ada pun ni, sebenarnya kalau kita tengok kat tempat tengah-tengah ni, ruang yang sangat besar untuk kita boleh letak macam-macam, dan dia dalam kan. Kat sini kita boleh letak telefon, kita boleh letak tablet. Saya letak tablet kat sini. Saya boleh letak telefon, cawan, hot cup ataupun coffee cup, dan besar. Dan ini saya rasa satu ruang yang sangat besar. Dan satu lagi dia ada tempat hanger. Yang ni tempat hanger ni boleh lah letak shopping bag kan. Dan dia tulis kat sini berkurang, I think 3 kilo ke 4 kilo maximum limit of weight kat sini. So kita boleh letak orang kata plastik yang tak lebih daripada 3 kilo. Contoh kalau kita nak minum air lah kan, kita nak beli teh ais kan, teh ais bungkus tapau, kita boleh sangkut dekat situ. Jadi banyak tempat yang kita boleh guna pakai. Itu dari segi tempat ni lah, tempat ruang-ruang yang kita boleh utilisekan. Okey, lagi satu, kalau kita tengok dekat tempat driver, kita ada tempat apa ni panggil ni, entahlah, lupalah nama tempat ni. Tapi kat sini kita boleh letak kad juga. Dan kat tempat driver pun ada cermin. Bukan sahaja tempat driver, tempat passenger biasalah ada cermin kan. Ada cermin dan juga tempat letak kad. Jadi banyaklah ruang-ruang untuk letak barang. Okay, itu dari segi ruang. Ada belakang pun ruang memang sedikit besar lah. Tempat kalau kita tengok kat belakang ni pun, kita ada 2 tempat air. Biasanya kita ada 2, satu kan. Atau ni botol air yang besar ni, kita boleh letak dekat ruang penyimpanan botol dekat tengah ni. Kat sini je, kat tengah ni ada 4. Kat sini sebelah driver 1, sebelah passenger 1, belakang ada 4 seat pintu kiri kanan, dan juga yang belakang sekali, the third row pun ada tempat letak botol kiri kanan. Jadi memang sangat luas lah, sangat menarik kan, untuk keluasan, untuk family, dan untuk letak barang, sumbat barang sesuai. Okay, itu nombor 5 dari segi barang. Okay, satu lagi saya suka menarik tentang point of view as a driver ni adalah dia punya konsol infotainment dia. Dia punya high proton ni. Ni kita dah masuk terowong ni kan. Okay, kalau kita pergi home ni, ada banyak function Kat sini adalah dia punya GPS, kat sini adalah radio function, dan sini adalah kita punya weather. Dan infotainment Proton ni didatangkan dengan 1GB built-in data selama 5 tahun. Setiap bulan 1GB akan diberikan selama 5 tahun percuma. Jadi kalau lepas 5 tahun, kita just beli je package. Saya pun tak tahu berapa, sebab so far tak ada lagi yang pengguna high proton ni untuk model ni tahun 2019, 2020 yang start jual dah habis 5 tahun. Tapi yang saya tahu, tak pernah siapa pun top up dan what they call that, over utilize that 1GB per month tu.
So far tak ada yang terlebih penggunaan dan perlu top up. Tak ada. 1GB tu just enough, just nice. Probably banyak balance. Saya pun tak tahu berapa balance remaining lah kan. Tapi nak cerita nak guna GPS ni tak ada masalah nak guna data. Dan dia ada GPS, ada radio. Dan GPS dia ni, kalau kita tengok, dia menggunakan Baidu Map ni adalah map yang sangat terkenal daripada channel lah. Saya rasa mungkin Hyproton ni dia develop, of course dia develop daripada Geely punya teknologi daripada China. So map dia adalah map Baidu. Tapi map Baidu ni surprisingly dia work like macam Google Map. Apa maksud saya Google Map tu? Dia bukannya macam Garmin Map. Garmin Map ni biasanya dia tak interaktif untuk cover live condition of the traffic. Okay, for example ni saya nak pergi Kemaman lah kan. Kat sini dia tunjukkan semua keadaan traffic and actual traffic lah. Contoh kat sini traffic jam kan. Kita tengok dekat depan. Kita tengok kat dalam. It's jam. So it's a live traffic information. Dia sama macam Waze, sama macam Google. It give interactive and live information current traffic dekat perjalanan kita lah. Jadi whatever estimated arrival time ni dan remaining ni adalah reflecting traffic condition actual. Dan dia punya database ni dia depend pada kita punya line built-in tadi tu lah. Kalau strong ni maksudnya is a strong 4G connection ataupun 3G connection. So kalau tak ada line, dia doesn't work well lah. Dan kalau dia line H ke apa ke, dia low ke, dia doesn't work very well untuk integrate kita punya map. Sama je lah macam kita punya Waze atau Google. Cuma dia tak ada macam Waze. Waze kalau ada information polis ke hadapan ataupun ada speed trap ke hadapan, dia akan bagi tahu. Tapi untuk Baidu Map ni dia tak ada. Dia hanya ada interaktif untuk real time ataupun actual traffic condition semasa perjalanan ataupun masa kita set perjalanan kita. Okey, itu dari segi map. Okey, satu lagi untuk harga Proton yang 65,000 ni, dia punya infotainment ni bagi saya menarik. Sebab apa? Dia kasih sekali dengan Hyproton. Okey, kita test lah kita punya Hyproton Okey, kita seru je Hyproton dia keluar coming. Okey, Hyproton go to Lulu Hotel. See dia recognize our voice. Go to Lulu Hotel. Okay, mungkin line atau okay. Tak mahu ganti pula. Dia ada kadang-kadang ada gila dia lah. Dia tak adalah ni sangat. Okay, kita try mana kadang-kadang database yang dia nak picking up information tu still dia require certain information lah. Contoh kalau information yang dah sedia ada, kita panggil dia. Contoh kalau saya nak panggil balik rumah lah, Hyproton, go home. Okay. Tak tahulah, mungkin dia doesn't work well lah hari ni kan. Mungkin tak pasti. Tapi ini adalah yang saya try tadi tu. Map. Contoh kat sini kan, kita pergi map, kita exit. Contoh dia bagi tahu lah kita dulu hotel ni. Okay, kita try balik start navigation. Tadi saya ada kat sini dulu hotel dan start navigate. Okay, ini untuk navigation ni kadang-kadang saya pun tak berapa familiar lagi lah. Tapi ada dia punya command instruction yang akan what you call that, akan memudahkan. Tapi contoh kalau kita nak tukar ke radio Hyproton, mungkin line aku ni strong dan tak berapa ni. Hyproton. Okay, ni antara yang mungkin saya lah ni. Dia punya setback lah. Unfortunately doesn't work really well untuk command Hyproton hari ni lah. Okay, kita try balik lah. Hyproton. Okay, go to radio. Alright. Kita change kita try change frekuensi lah. Hyproton, go to 91.5. Play FM 91.5.
Alright, ni dia tukar tu nanti 1.5. Okay. Saya perasan lah, saya masih lagi tak familiar instruction kalau daripada map. Biasanya kalau daripada map ni kadang-kadang dia memang ada macam, mungkin saya yang tak pandai lagi lah, sebab kereta pun baru seminggu, tak sampai seminggu lagi saya guna. Jadi saya try balik lagi satu. High proton, go to map. Dia open map. Dia punya mikrofon kita tunjuk kat atas ni, kat atas ni. Ni dia punya mikrofon. Alright. Okay. Itu dari segi infotainment dan juga GPS navigation. Bagi saya cukup menarik lah untuk kereta MPV dengan apa yang ditawarkan dengan harga ni. Bagi saya just enough lah, just nice. Audio dia pun quite good kan. Saya tak pasti dia guna Dolby Digital atau Blopang radio. I think it's a pretty much standard Proton punya brand lah. Tapi surround, dia punya audio ni quite good, surround sampai belakang semua. Okay, itu dari segi infotainment. Okay, tadi saya suka apa yang saya suka lah. Saya nak share juga apa yang saya tak berapa suka. Sebenarnya saya ada perkara yang saya tak suka kat Proton ni, kat ni, tapi dia minor lah. Satu, sebab saya suka minum kopi kan. Saya suka minum kopi. Jadi hot coffee, saya tak suka the idea of dia punya ni terlalu dalam. Jadi kalau nak ambil kopi tu, dia kena bongkok dan dia kena angkat ni. Dia tak ada yang easily accessible by hand, tanpa kita kacau kita punya view of driving. Jadi posture badan kita, bila kita nak angkat kopi, kita tak boleh nak angkat macam tu. Kita kena gerakkan macam ni, dan angkat, minum. Dan kita nak letak balik pun, kita kena gerakkan badan kita macam tu. Jadi dia tak ada yang boleh letak macam tu kan. Ada setengah within access of hand je kan, tanpa kita perlu bongkokkan tangan. Itu yang saya tak berapa minat lah. Tapi itu I have to live with it lah kan. Tapi kalau long cup okay. Macam kalau long ice coffee kan, boleh, tak ada masalah tanpa perlu. Tapi kalau yang pendek tu ada ni sikit, leceh sikit. Itu satu. Nombor dua, yang bagi saya, ini paling saya annoying lah sebenarnya. Saya tak suka wiper dia. Wiper dia, saya tak suka wiper dia, especially bila hujan ni. Saya harap saya tak perlu hadap hujan. Sebab apa? Wiper dia ni, dia macam kecil. Jadi untuk kereta yang besar ni, base dia tu, base untuk wiper tu, dia macam kereta-kereta what do you call that, 1.3, 1.0, macam Kelisa, macam Myvi. Dia punya size tu macam tak match dengan keadaan susuk tubuh badan dia yang besar ni. Dia punya wiper framing tu kecil. Jadi bila kecil sebenarnya, kalau hujan yang tak berapa lebat sangat, dia shaky tau sebenarnya. Dia tak adalah shaky tu as if really nampak shaky. Tapi kita ni sebagai driver, bila hujan tu kan, dia nampak macam dia tak smooth lah, dia tak sim. Dia nampak sikit macam nampak tak uniform sangat. Tapi tak adalah teruk. Dia tak adalah teruk sampai macam menggeletar ke, tak ada. Cuma dia tak nampak sim. Mungkin sebab base dia tu kecil. Kalau base tu besar kan, mungkin dia berat dan dia punya dynamic motion tu mungkin lebih stable. Itu yang antara yang benda yang annoykan saya lah, especially bila hujan. Kita try lah kita try. Sorry. Kali ni kita bawakan. Dia tak adalah teruk, dia tak adalah shaky. Tapi kadang as a driver, saya boleh perasan dia punya rubber tu macam stucking a bit lah kan. Ada stuck sikit-sikit lah sebab dia punya framing tu kecil. Tapi itu saja yang bagi saya sebagai driver, point of view driver, yang saya kurang minat lah dua tu. Ada yang bercakap pasal design dashboard, dia punya pilot punya experience kan, dia punya odometer, dia punya dashboard. Bagi saya nothing to complain much lah. Sebab dia tak adalah teruk sangat. Sebab bagi saya, sebab bila kita bila kita nampak ada new facelift yang cuba dimodernkan oleh Proton melalui odometer punya view display ni yang color putih, dengan dia punya new infotainment high Proton ni, bagi saya dia menenggelamkan sikit view yang kata dashboard dia nampak lama. Sebab dia nampak hybrid, nampak modern sikit lah. Dia modernkan sikit, of course. Dia dashboard pun, design pun 12 tahun lepas, 13 tahun lepas kan. So dia tak adalah up to date
untuk tukar design dashboard dia. Tapi because of dia buat infotainment ni, color nampak putih dengan dia punya odometer display ni putih, dia jadi sangat menarik. Dia menenggelamkan stigma orang tengok view tu, perspektif view kereta lama. Dan yelah, design ni is very subjektif kan. Ada orang kata cantik, ada orang kata cantik, subjektif lah. For me, just fine. Tak ada complain, is okay. Tapi itulah, macam orang ada cakap lah, kita pepatah, kawan saya ada cakap dululah, beruk dengan beruk takkan cakap monyet tu lawa. Maksudnya saya cuba kasih review as fair as possible, secara orang kata neutral as possible. Sebab yelah, saya pengguna Exora, saya mestilah secara fitrahnya akan mengatakan Exora ni lawa. Takkanlah Exora ni tak bagus pula. Takkan saya nak cakap Exora ni tak lawa, Exora ni tak bagus. Sebab saya pengguna. Bila saya guna, saya beli, saya melalui assessment yang saya buat. Jadi itulah, kawan saya selalu kata tu, bila kita beli sesuatu, punya sesuatu, jangan jadi macam pepatah tu lah, beruk dengan beruk takkan cakap monyet tu lawa. Kawan saya tu Zam Hafiz, dia selalu cakap macam tu, jangan terlalu obses, try to be fair. Tapi itulah, saya try to be fair. Saya cuba, orang kata mungkin ada yang nak tengok experience pemandu Exora ni secara langsung macam ni, and I bet kalau ada chance untuk test drive, go test drive and rasa. And saya kasih bonus lah, walaupun pemanduan dalam keadaan trafik macam ni kan, saya sangat selesa. Dan pick up naik bukit, turun bukit dengan 1.6 turbo ni sangat bagus. Sangat bagus. Bagi saya, surprisingly, untuk kereta MPV 1.6 turbo, dengan nampak berat dah rasa dia, kita bawa Exora ni rasa solid, namun driving handling dia sedap. Dia tak melayang, dia tak ringan, dia berat, nampak berat dan stable atas jalan. Dan kita as a driver yang bawa, handling dia memang best, sedap. Dan itu bonus dia lah. Okay, saya rasa cukup untuk POV sebagai driver hari ni, sebagai pembawa. Nanti kalau ada masa, mungkin saya tour keluar ke, tengok aspek-aspek lain yang saya boleh sentuh ataupun boleh review. Itu saja. Kalau ada apa-apa persoalan atau nak tanya atau tambahan, boleh tanya saya. Okay, bye.